Assalamualaikum semua, welcome back to my channel. Apa khabar korang semua? And yalah, jangan lupa kita nak reaction charity Home dan Away. Udah tak sabarlah kan intro. Apa khabar korang semua? Ha, dah makan ke belum? Sihat? Hari ni kita nak reaction jersey Home dan Away JDT. Ha, kata papang dekat sini kan. Ha, yang berlangsung pada baru tadi. Ha, aku ikutkan timeline sekarang 9 lebih. 9.28. Ha, pukul 9 tadi dah keluar kan. Jadi sebelum tu jangan lupa untuk follow account TikTok Bola God. Dan juga share dan subscribe this video. Dan hope you guys boleh gembira dengan reaction aku. Okay? Okay, let's go lah. Tanpa membahasa, jom lah, jom lah. Okay. 1, 2, 3. Play. First match of the season for JDT, Ahmad Zabrin, Sultan Ibrahim. What's the score predictions for tonight's match? Obviously expecting for a big win, right? First game, right? Draw kot. Draw? Huh? Draw? Seriously? A draw? Draw. I'll say 2-0. Draw. Jadi kalau lawan mesti menang lah. Apa barang draw? 1-2 and then shoot. And Johnson. Last minute header. 2-0 is nonsense. Hey, now we got so many new players, man. Arlil, Romer, Murillo, Francisco. Hampat kosong. 4-0 je. Serius lah. Kosong? No, no. Aku guys, diam sebab apa kan? Aku tumpah suara apa kosong. Dia cakap ni. Kenal kosong? Kenal kosong. I can do 100. Yalah. Wow! Wah, oh, eh, that's nice. Tinggal tak pula tinggal aku ni. Eh, kita terpegun lah. Macam Barca pun ada lah. Macam Barca pun ada guys. Jadi Ilyas. Jadi Ilyas. Wih, kita ikut masa makan. Arif Aiman, Roman. My man. Semua orang menyaksikan weh. Semua terpegun weh. Ha, semua terpegun. Terpegun. Wow! Let's go! Let's go! Chapter 2. Hashtag chapter 2, guy. Night. Oh my god. Banyak piala tu. Banyak piala. Hmm. Yes. Well, aku tak tahu nak cakap macam mana. Pesanan dia banyak ya. Tadi yang itu bukan fan JDT tu. Ha, dia cakap draw-draw tu. JDT kalau lawan mesti menang. Tak ada draw. Budak-budak aje cakap draw. Jadi okay. Jersey JDT sudah keluar. Apa lagi korang tunggu? Pergi penuhkan lagi dompet korang tu. Pergi habiskan duit korang beli jersey JDT ni. Yalah. Aku harap JDT tolonglah ya. Tengok video saya ni. Boleh dapat satu lah. Satu home pun jadilah. Kita nak home lah. Aku harap aku dapat sponsor lah guys. Jadi itulah video kita kali ni, okay. Apapun, assalamualaikum. Eh, jangan lupa tu follow ya kali tu aku. Aku lupa lah. Kali tu aku. Dan terima kasih korang semua. Dan insyaAllah nanti aku akan buat reaction banyak lagi, okay. Assalamualaikum, amigos, baby.